Hai, rasa gekok pula. Mantu fight tak ada. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semua kedai yang sihat-sihat selalu. Okay. Yeah, boy. Alright. So, untuk pertama kalinya saya punya 125 masuk Wat. Okay. Masuk Wat. Ha, tapi Wat kali ni dekat Ali. Ha. Saya memang ada berniat untuk apa tu hantar motor kat Ali, tapi masa tu tak tahu motor apa yang saya nak hantar kat Ali kan, sebab motor saya semua dah dibuat kan, Abah Syam pun dah buat apa semua kan. So memang tepat dengan jenteranya, motosikal saya 125Z saya check in dekat Wat ASM PLMC ataupun ASM Sunlet. Okay, right. So untuk hari ni, okay, harapnya sebab Ali kata hari ni dia nak pi potong head balik. Okay, potong head balik. Dia dah sejam siap dah, malam ni boleh buat dah. Okay, so saya ditugaskan untuk membeli CDI. Okay, kan saya beritahu anda saya nak beli CDI, tapi saya pun ada bunyi dalam video-video lepas-lepas kan, api pun saya tak usik. So saya pun setting lagi, okay, dia ada kronologi ceritanya untuk pengetahuan semua. Sebab semalam pun saya dah tengok Ali buat kerja, saya tak sempat shoot banyak lah. Okay, sebab ada bersembang dengan Ali apa semua lah. Okay, kronologi cerita untuk saya punya motor ni, saya masa setting tu saya hampir berapa kali, 10 kali saya setting kan, on off video. Okay, setting tapi tak dapat. Lepas tu bila saya bawa atas highway ya, dia macam satu dia lemau, dia berat bawah, dia macam boom boom macam tu kan. And then lepas tu dia macam tu, dia tembak-tembak macam pong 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 pong. Apa masa dapat apa punya motor tu slow, dia macam pang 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 macam tu. Ha, lepas tu dia teng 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 kan. Ni dia tak, dia pang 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 macam tu. So Ali pun macam Ali kata, Ali kata dia tak bertanya lagi pasal saya punya hit apa semua kan. So dia pun test dulu semalam, dia tukang, dia pergi bawa dulu, dia tak setting apa, dia pergi bawa dulu dan dia nak recognize apa masalah. Alright. So Ali pun dia kata, Ali sampai tanya Ali, okay, macam mana Ali? Ali kata banyak ni aku nak, boleh macam-macam boleh jadi, macam-macam boleh jadi. Dia kata dari segi api boleh, sebab dia tak kata, dia tak kata setting carburetor. So api boleh, and then dia kata takut oil seal crank sub pun boleh. Ha, tu kategori extreme sikit lah kan. Alright. Okay, so macam-macam lah. And then lepas tu dia setting balik, dia pitai balik, dia kata ada bunyi knocking. Ha, ada bunyi knocking. So saya macam knocking, sebab saya pun masa mula-mula saya pasang pun saya ada terbagi tahu juga macam bunyi knocking. Tapi saya ni tak tahu knocking tu macam mana kan, sebab blok besar memang katanya ada bisik kan. Bila dia bawa dia pun main, so dia berdetect lah dekat RPM tengah ada knocking. Okay, so tak apa. And then betul dia kata kena buka head tengok ni. Saya kata kita tak boleh buka lah, sebab kalau perlu buka. Sebab apa, kalau tak buka kita tak boleh solve issue. Buka head. So mana Ali pun buatlah check ukuran kawah head tu. So ukuran dia, Ali kata macam ini atas, ini atas setup Ali ya. Okay, ini atas sebab saya pergi refer dekat Ali. So just disclaimer sikit, setiap pomen dia ada berbeza-beza resepi ya. So saya tak kata resepi porting, kan headblock saya porting dekat brother dia tu strong. So saya tak kata porting daripada dia tak elok apa, bukan. Okay, sebab setiap pomen ada berbeza-beza. Ali pun mengaku, Ali kata mungkin ini setting dia. Tapi dah sebabkan saya hantar dekat Ali, so Ali pun dia kata ikutkan setting ni macam dia kena kecil lagi kawah, dia tak boleh besar ni macam besar, ibarat macam CR terlampau rendah. Okay, compression ratio terlampau rendah. Bila compression ratio rendah, motor dia jadi blur lah, dia macam brrrr, faham lah. Mampatan tu nak pi dia kurang sikit. Itu yang saya faham, sebab masa saya main injection tu itu yang saya faham. Alright. So Ali pun kata tak apa, dia cek balik, dia kata head memang dia akan pergi buat balik lah, potong head balik semua, buat balik lah kawah apa semua kan. So kita macam mana, so saya kata okay, tak apa, go on lah. Okay, lepas tu CDI pun semalam test juga CDI. Okay, CDI saya kan saya beritahu lokal lepas semua tu kan. Okay, CDI ada ambil CDI, betul ada ambil CDI yang motor sebelah tu. Okay bro, RPM memang beza. Sebelum tu RPM dah 9,000 tu. Ada pun CDI yang kawan tu punya tu, dia tu punya original. Elok. So CDI memang problem lah. Ali berkata CDI yang beli CDI, saya beritahu lah CDI radio pun kita boleh pakai. Ramai customer dia, kawan-kawan dia pun pakai radio. So saya nak pergi ambil, saya dah deal dengan ADM, nak pergi ambil CDI, saya kita tengok. Right. So CDI yang tu je lah. Lepas tu and then semalam Ali pun ada masuk revive tu. Dia ambil dia punya revive kot, revive Boyesen. Okay, revive Boyesen, dia ada masuk revive Boyesen. Tapi saya rasa tu saya tak pakai kot revive Boyesen tu. Okay. Dan juga Ali pun ada kata
Aha, beli je V-Force. Dia kata V-Force mahal. Ori, dia kata beli kopi lah, tak ada masalah. Dia kata, dia punya customer, dia motor dia sendiri pun banyak pakai rebuff kopi, okay. Dia kata tak ada masalah. So, saya tak pasti lah. So, saya buat dia deal juga untuk rebuff kopi V-Force. Tak apalah, kita try lah. Standard saya simpan lagi. So, kita try dulu. Okay, mungkin ada isu. Mungkin rebuff kopi ni mungkin yang saya ada tengok info, mungkin top speed dia macam kurang sikit dalam dengan ori macam mana lah kan. Tapi tak apalah, kita cuba yang mana boleh dulu. So, saya duduk WhatsApp Ali. Kalau Ali kata on je rebuff kopi, ambil lah. Kalau Ali kata ambil lah rebuff boyesen, dia buat semalam tu, kita pakai rebuff boyesen lah. Okay, so sekarang kita ambil CDI. So, motor saya ni cuma nak touch up sikit lah. Okay, touch up sikit, kita ikut resepi daripada Ali lah. Sebab saya hantar motor kat dia, so kita kena ikut resepi pemain lah. Okay, so far saya pun kata tadi dah lalang tu, ha, check sekali lah aku punya pemasangan macam mana lah. So Ali kata ikutkan pemasangan saya ni dah okay, dah ngam. Kalau pemasangan tak elok daripada awal, memang tak boleh setting, memang motor dia bawa tu. So pemasangan dah ngam, okay. So makna kata saya punya setting tu okay lah, cuma mungkin kami punya suspek kawal hit tu terlampau besar. Okay, dengan piston saya 100 dt, kawal hit terlampau besar, so dia kena kecilkan sikit kawal. Itu Ali punya yang beritahu saya lah. Sebab pun kita tengok apa yang akan berlaku lagi hari ni. Alright, so jom kita ambil CDI dulu dekat ADM. Let's go. Nak ambil modi, okay. Kan? Okay, geng. Nampaknya kita ambil kat CDI dulu lah. Itu dah deal lah kan? Termakan racun ni. Termakan racun. Dia tulis nama saya lah. Jadi, original lah. Original. Macam ori-tori lah ni. Ada logo kita. Oh, geng. Ada. Alright, geng. Nah, pastikan original lah, geng. Red Leo nampak. Okay. Nak main saya bang Red Leo, bang ESR. Okay, ni dia. CDI ni. Okay. Saya akan tukar CDI, tak apa. Kita cari CDI tu. Ni yang biasa, tak ada mode kan, kan? Okay. Yang PNP. Kalau yang ada mode, ada kat sini yang biasa ni. Haa, tu. 125Z. Yang ni ada mode. Tapi saya ambil yang tak ada mode lah. Okay, kita motor kita tak pergi dyno pun. Nanti kalau nak dyno pun, saya cari lagi. Okay. Baik, nak cari barang-barang ada. Tapi stok ni ada lagi banyak. Ada lagi. Banyak ah. Ada banyak lagi. 125LZ sama, okay, geng. 125LZ sama. So, geng-geng 125LZ, kalau CDI yang pada kong kan, nak beli ori-ori mahal kan, so boleh main sini ya. Semestinya original, okay. Eh, mana lagi kita pergi setting balik. Alright. Okay, geng. So, ni dah dapat dah. Ni dia V-Force. V-Force 4. Okay, LZ. Motor Tasinari. Okay, motor Tasinari. Yes, you can really feel it. Longer power band on a 2-stroke are always welcome. More power is just a bonus. Okay, tapi ni kopi lah, geng. Bukan original lah. Original harga dia ada saya dengar 800 lebih, ada saya dengar 500 lebih kan. So ni kopi. Tapi ada tadi seller tu beritahu kalau tukar lidah boleh juga kan. Tak apa, saya try ni. Kita try ya. Okay, reverse tunic pasal ada lagi. So, okay. Macam mana? Orang tak on. Tak apa. So malam ni kita pergi kat Ali. Okay, kita tengok apa Ali nak beritahu. Okay, on ke tak on? Kita pergi kat Ali malam ni, kita tengok. Okay, tapi dia ni bukit dia lain sikit lah. Semalam pun boyesen. Boyesen tu saya rasa ori tu. Tapi saya rasa boyesen tu tak sure Ali punya ke customer ni. Takut customer punya, sebab Ali pun nak try ya, kan? Okay, tengoklah apa Ali nak beritahu. Kalau rasa ni okay, ngam lah. Sebab Ali kata banyak customer dia pakai. So, kita boleh try lah. Alright. Okay, geng lah. Hari tu apa minta V-Force kan? Kita bawa V-Force 4. Nak main original, kita main mana mampu lah. Budget motorsport, orang kata okay, kita ikut kemampuan kita lah. Kita boleh beli ni, kita pakai ni lah. Okay, janji dia elok. Okay, tak apa, nanti kalau apa-apa nanti saya update lah. Okay, boleh kat saya review kan. Apa kalau malam ni jadi pakai V-Force 4 yang kopi ni, saya boleh review lagi lah. Performance macam mana, ketahanan dia macam mana kan. Okay, harga ni RM45 je kan, RM45. Ada kedai jual RM75, RM50. So saya dapat RM45. Saya COD. Okay, tengok dekat Shopee. Saya mesej dia, dia area Penang ke. Saya COD. Okay, ngam. Right, so jom malam ni kita pergi hantar kali. Let's go. V-Force 4 by Motor Tasinari. Saya tak ada stiker. Nanti kena beli stiker pula. Baru nampak, nampak cori sikit kan. Budget motorsport. Kalau budget motorsport ni perform elok, laju, untung lah kita. Untung sambut, timbul, untung batu, tenggelam, orang kata. Saya bisa dengan komen. Bang, kalau saya baik pakai ori, baik saya beli ori. Yang risau, kita review. Okay. Benda kalau tak ngam, kita buka balik. Tak ada masalah. Alright, kita sampai ke Ali dah. Jadi, I hate dah settle lah, nampak.
Haa, dia dah buat dah. Ya, ini resepi Ali lah, ok. Alright, ni resepi dia, dia dah buat dah. Ok. Alright, yang lepas tu dia nak buka check apa blog apa semua kan. Ok, saya pun dah main hantar lah guys. Ok, apa Reforce CD Aurelio. Ok, blog semua ok ya. Alright, so nanti kembali buat pemasangan lah. Sure lah, dia kata kalau sempat tak sempat macam ni, dia tak apalah. Saya hantar barang dulu, dia boleh park dulu lah. Ok. Alright, harapnya menjadi ya. Ok, kita tengok result dia pulak Ali nak buat. Ok. Alright gang, thank you Andrew lah. Rescue to the rescue. Rescue. Okay, Andrew tolong bawa mai saya punya pipe bawa ipang. Okay, Ali pun ada beritahu, dia kata lalang tu dah setting apa semua, kita pakai pipe tu lah. No pipe, no party dia kata. So kita pakai pipe bawa ipang, setting bawa ipang tu. Okay. So Ali pun dah settle customer tu. Okay, dia beli engine tu, settle-settle dulu. Nanti bawa settle motor saya, tak apa. Ni motor drag dua-dua ni. Jahat ni, jahat ni. Nanti lah kita tunggu Ali bila nak siap. Kita esok dia pidano. Serta tengok dia nak masuk game, kita belanja sikit. Dia pun punya practice. Okay, drive. Alright. So, motor tak sinari. Sini Eric Leo. Apa jadi ya bro? Alah, sakit Malaysia ah. Dia ini masuk bilik atau bedah? Kita nak hutang boleh masuk kita duduk sini ya. Lagi asal nak keluar sini ni. Okay, so tadi Ali pun ada rapid test eh. Dia kata memang overram. Overram gila Ali ni. Overram gila-gila. So mujur Ali ada pocket 36. So sekarang ni ratio saya pakai 14:36 lah. Ada saya pakai dulu 14:38. Mari try. Ya, habis sekian V-Force pun dah masuk. Nampak dia dah masuk. Exhaust pipe pun dah masuk. Orang tepik lah, orang waipang. Okay, tadi pun ram pun nampak gila ni lah eh. Apa nanti Ali try check lagi, test lagi, test lagi, kita tengok macam mana. Tapi ada beza banyak lah daripada yang dulu, standard dulu. Tarik botong lah. Tarik belakang lah. Tarik belakang ni okey sikit lah. Okey, Ali pergi try dulu. Dia pergi try dulu. Tadi dia berbesar sikit pilot dengan kecil manja. Alright.